Hari ini semakin hari semakin banyak benda yang kita diberi kemudahan yang akhirnya bila terlalu mudah kita jadi tak mau susah. Gambar Hollywood orang putih tajuk dia Wall E. Cerita pasal satu robot future punya zaman, manusia masa tu dah duduk dekat planet. Di atas dia punya ada kerusi yang depa tak tahu fungsi tangan, tak tahu fungsi kaki, tak tahu depa boleh berjalan. Wall E tu tunjuk. Dia perli manusia yang sampai tak tahu nak buat apa. Sekarang teknologi baru buat Kita pergi stesen minyak Tapi ni baru dalam prototype Tekan dekat headset je apps Nanti kita punya pintu tu akan terbuka Pintu minyak tu Benda tu akan tercabut uh, eh, Kanggang tu akan mai Dia akan jolok masuk kat ni Isi sendiri Kita akan tekan berapa Tak payah buat kerja Duduk tengah tu Jalan Tak perlu buat apa dah lah ni nah? Duduk saja Stesen minyak pun ada orang tolong isi nah? Bukan kata salah kemudahan ni Tapi bila manusia terlalu diberi kemudahan nah? Uh, dulu nak nak tengok TV kena bangkit tekan satu. Duduk balik. Tak ada gambar apa. Bangkit pula pi tekan dua. Tengok sat dulu gambar apa? Charles Angel lah lama-lama orang -lama TV dua dulu kan. Tak ada gambar apa duduk balik. Hai, boring. Bangkit balik tekan satu balik. Apa uh, saya ada dua gambar eh? Kan? Allah uh, duk remote 101 102 103 105 106 kan. Ya. Tekan eh. Tak ada dua apa. Ya. Sebab tu orang dulu, dulu rajin tuan dan depa kuat. Ada seorang lelaki, imam, imam dia dalam ilmu hadis gelaran dia al-hafiz. Entah al-hafiz dalam ilmu hadis ni dia hafal berapa, berapa tu ibu hadis lengkap dengan sanad kan. Penulisan dia ni menurut ahli hadis dia antara yang paling banyak mengumpulkan hadis daripada riwayat Ahmad. Tetapi kumpulan penulisan dia tu tak jumpa. Takut ada sabotaj ke atau macam mana tak pasti tapi dia wujud. Al-Hafiz Al-Imam Baqi bin Mikhlat nama dia. Cerita pasal diri tak terkenal. Cuma saya kalau tuan-tuan baca dalam apa uh, manaqib Imam Ahmad adalah cerita pasal bab tuan-tuan akan jumpa nama ni. Al-Imamu Baqi bin Mikhlad. Dia tak terkenal. Tapi saya nak cerita kat tuan-tuan. Ini orang dulu mengaji tuan-tuan. Imam Al-Baqi bin Mikhlad ini dia orang Spain. Dia orang Spanyol. Ha? Andalus. Bila dia dengar tentang Imam Ahmad, Imam Ahmad ni dia dia pernah sezaman dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ni 767 Masihi. Imam Ahmad ni dia datang kemudian sikit. Tapi dia pun pernah sezaman dan dia pernah berguru dengan Imam Syafi'i. Nah, Imam Ahmad ni dia antara empat imam mazhab, dia yang uh, macam mana? Dia ada dia yang ada kitab Musnad dia sendiri. Ah uh, Imam Ahmad. Okey, uh, Imam Ahmad bin Hanbal, sekarang pengikut dia Hanbali. Uh, dia pernah keluar masuk penjara. Begitulah imam yang lain pun. Tiga-tiga lagi pernah kenal. Cuma dalam zaman Imam Ahmad ini, zaman itu pemerintahan Muqtadzilah. Okay. Uh, zaman itu, Khalifah terpengaruh dengan Muqtadzilah. Tuan-tuan pun tahu dalam sejarah Islam, Muqtadzilah pernah memerintah. Dan mereka berbahas benda-benda yang saya sebut tadi itu, yang remeh-remeh. Bukan kita kata remeh, sorry. Bukan remeh, tapi benda-benda yang mengundang fitnah. Tuhan boleh buat tak batu yang berat, yang sampai, dia sendiri pun tak boleh angkat. What is the point for you to ask those question? Pasal apa? Kita tak untung dan tak rugi dengan soalan tersebut. Tuhan boleh buat tak dengan kudrat dan iradat dia satu Tuhan yang lain yang sebiji macam dia? Kenapa nak kena fikir? Tapi zaman itu, zaman falsafah, dipengaruhi oleh Muqtazila, orang mula membayangi benda macam tu. Dan antara persoalan yang muncul yang menjadi polemik peringkat empayar masa tu adalah Quran ini adalah Kalam Tuhan dia adalah bersifat baru ataupun dia ni qadim dia kekal dia asal. Kan? Ya? Bincang yang tu. Kalau orang kata Quran ini baru, dia kalam Allah, dia keluar daripada Allah. Dia bukan baru. Kalau kata dia ni qadim kekal, tapi dia bukan Allah, dia kalam. Oh, nampak? Tuan, -tuan faham tak? Perbincangan al-kalam ni pun panjang cerita. Perbincangan tu tak masuk perbincangan masa, perbincangan tempat. Wujud bila makan, bila zaman, tak ada tak ada tempat, tak ada zaman, kan? Tak ada masa, orang akan bincang pula. Macam mana Tuhan buat fisi tati ayam, enam fasa, tu dalam masa. Oh, panjang. Ha, Tuhan turunkan Quran uh, dalam malam Lailatul Qadar. Itu jatuh dalam masa. Ui, perbincangan ini tuan-tuan, berapa ramai yang dikafirkan. Pasal tu kita mengelak persoalan yang macam ni. Okay. Melainkan kita terpaksa menjawab persoalan atheist, persoalan mulhid. Kita bersatulah untuk jawab. Tapi kalau tidak ada keperluan Jangan Pasal dia akan mencetuskan huru hara Dan orang akan dikafirkan dengan persoalan yang macam ni Bincang yang tu tuan-tuan Imam Bukhari pernah ditanya Apa pendapat hang tentang Quran Jawab Imam Bukhari Al-Quran kalamullah Quran kalam Allah Tak ada nafi Tak ada pertikaian Tetapi mushaf ini adalah makhluk Mushaf Dia makhluk Ciptaan manusia Tapi kalam dia itu adalah Allah Kalam Allah dan soalan hang ni adalah bid'ah. Oh. Dia kata terus senang. Dia jawab tiga-tiga lengkap. Ini Imam Bukhari. Uh, imam Ahmad pun ada berbeza macam tu dengan Mu'tazilah punya pendapat, maka dia hmm. dilarang untuk mengajak di Baghdad. Ya. Yeah. Kesemua imam-imam pernah merasakan terbuang tuan -tuan. Imam Bukhari lagi lama kena buang Dia mati baru orang angkat karya dia nah. Imam Nawawi Berapa ramai tuan-tuan Buya Hamka masuk penjara Berapa ramai tuan-tuan Al-imam yang besar-besar Akhirnya bila dia mati Baru orang bicarakan jasa dia Mau sebut di Malaysia Jasa dia tu bila dia mati Orang nampak Al-Arqam kan? Salah-salah lah Cuma jasa dia buat tu eh? Baik Tuan-tuan nak jadi mulia dan hebat Mati dulu lah Baru orang kata Bagusnya kawan ni Hebatnya dia dulu ni Mati dulu baru selesai Selesai di dunia Dia dia barzah tak selesai gitu Ada tunggu kita tu eh? Baik Maka Imam Ahmad dilarang mengajar Di Baghdad masa ni eh? Baik Tuan-tuan uh, Al-Imam Mubaki bin Mikhla Dia jalan kaki all the way from Andalus Ke Baghdad Tuan-tuan tengok peta Baghdad sekarang mana Irak eh Irak Baghdad Andalusia Spain Eropah Turun ke Irak ni eh? Jalan kaki Kita naik flight pun jauh Pasal tak biasa naik flight Spanyol pergi Uh, Irak saya tak tahulah. Sepanyol pun saya tak bisa pergi. Tapi antara negeri yang saya paling, paling teringin nak pergi, saya nak pergi Sepanyol lah. Cik Abaq pun tak tentukan tau. Kukuk lah kan. Uh, tapi, Sepanyol ke Irak jalan kaki. Bertahun sampai. Once dia sampai, dia jumpa Yahya bin Ma'in. Cerita ni panjang, saya ringkahkan lah. Yahya bin Ma'in ni sahabat Imam Ahmad pada asalnya. Tetapi dia bergaduh pasal kisah yang ni lah. Dia kalau orang mengaji hadis, dia kenal lah Yahya bin Ma'in ni saya sekarang baru duduk mengaji tuan saya mengaji kan baru duduk belajar belajar lah okay. pasal bagi saya benda ni penting pasal kita nak ceramah kita kena tahu sumber kita cakap ni ambil mana kan uh, saya bertanggungjawab untuk tuan-tuan jadi saya dan bertanggungjawab untuk Allah beramanah tu kan saya tak ada main cakap ni kalau salah saya nak tanggung nanti tuan betul tak tu saya pergi mengaji juga nak nak tahu sumber-sumber hukum bukan sumber rakut, sumber-sumber hadis ni kaedah nak dapat dia macam mana-macam mana kita nak elakkan kekeliruan nak elakkan pergaduhan Maka tambah sampai saya tak berjalan saya nak kereta tapi Imam Baqi ni berjalan. Sampai di Baghdad dia tanya, mana rumah Imam Ahmad? Masa ni dia jumpa dengan Yahya bin Ma'in ni pun guru yang agung tuan-tuan. Guru agung lah ilmu hadis ni ada Isa bin Rahwi Yahya zaman tu. Yahya bin Ma'in kenal lah. Tak apalah. Tapi Yahya bin Ma'in kata, Imam Ahmad dia tak boleh mengajar. Tauliah dia, dia mamnu' dia dilarang untuk mengajar. Khalifah tak bagi. Tak boleh ditarik macam tu lah kot. Okay. Sedangkan dia imam hadis, imam hadis kabir. Imam agung hadis. Tak boleh. Maka kawan ni dah main tuan-tuan. Bertahun-tahun jalan kaki. Sampai-sampai Tok Guru dia ada, ada Tapi tak boleh mengajar. Yeah? Tak boleh mengajar. Maka. Apa dia buat? Dia nak buat, dia nak buat apa dia? Takkan tak pergi jumpa? Maka dia pergi cari juga rumah Imam Ahmad. Biar sampai Umar Imam Ahmad diketuk ketuk pintu Imam Ahmad buka senang lah Pasal anak murid pun tak berani dekat lah Tok Guru kena buang lah ni Orang pekat lari habis eh ha, tu lah lumrah dunia Buka-buka pintu Imam Ahmad tengok Imam tak kenai Muka lain Bukan orang Arab kan Man antar tanya siapa hang ni Dia kata Ana rajulun gharib Aku lelaki asing Gharib ni asing Yang sorang-sorang Min biladil ba'id Daripada negeri yang sangat jauh Imam Ahmad tengok atas bawah, "Hal anta min Afriqiyyah? Adakah hang mai daripada benua Afrika?" Maka Bakri kata, "Bukan." "Jauh lagi pada Afrika." "Di mana?" Dia sebut, "Imam Ahmad pun tak tahu. Masa tu bukan ada way." Kan? "Mana nak jauh?" Maka Imam Ahmad tanya, "Kenapa hamai? Dia kata, Demi Allah, aku takkan berjalan kaki sejauh ini bertahun-tahun melainkan semata-mata nak ambil hadis daripada tuan guru." Imam Ahmad sesentak dan dia kata tak boleh. Khalifah tak bagi. Bukan aku nak sembunyikan ilmu tapi kalau once kantoi eh, hang kena, aku kena. Tapi dia dah main tuan dah tuan-tuan. Dalam kaki. Maka Imam Ahmad kata minta maaf lah kalau ikut hati aku nak mengajar tuan-tuan ulama nak mengajak lah tapi tak boleh maka kata al-imam mubaki wahai tuan guru saya dah main sejauh ini ada tak cara Imam Ahmad pun fikir dia kata boleh dak wahai tuan guru kalau kita pakai taktik sikit. Bukan menipu tapi taktik sikit. Imam Ahmad kata macam mana? Saya tak duduk talaki dengan tuan guru ngaji secara formal. Tapi saya mai tiap-tiap pagi rumah tuan guru. Sari satu hadis tuan guru bagi saya lengkap dengan matan dan sanadnya. Tapi saya akan mai dalam keadaan orang yang minta sedekah. Masa di sini orang tak kenal saya. Ana rajulun Qarib. Saya orang tak kenal saya kat sini. Ya. Nah? Maka saya akan mai dalam pakaian yang cumpang camping, tiap-tiap pagi saya bawa satu satu mangkuk kosong. Saya mai ketuk pintu. Tuan guru bagi saya masuk, bagi satu adik saya keluar. Imam Ahmad kata boleh dengan syarat jangan pi ajak orang lain. Pasal lagi panjang cerita. Okey, tak apa. Maka bermulalah misi dia. Tuan-tuan dah jalan kaki bertahun dah. Ya, jalan kaki ni tuan-tuan bertahun-tahun ni siang malam, siang malam, siang malam dalam rewet tak kata berapa tahun tapi katalah 3 tahun, 3 kali raya. Siang malam, siang malam, siang malam hujan panas, hujan panas pak musim salji apa apa luruh dia lalui semua tu. Bila dah sampai nak mengaji tak boleh. Menyamak pula ni. La ilaha illallah. Tejak bagi pi pula satu hadis, satu hadis, satu hadis, satu, satu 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 satu. Ya. Lama tuan-tuan. Tuan-tuan guru pondok tu pun macam tu lah Nak habis kulit ke kulit ni bukannya Okey hadis satu, hadis dua, hadis tiga Senang lah tuan-tuan Tapi inilah dulu keberkatan umur yang ada pada mereka Keberkatan ilmu yang ada pada mereka Kesabaran mereka Sampailah beralih tiga orang khalifah dah zaman Mutawakil punya khalifah ni Dia baru dia tak percaya Dia tak percaya dengan uh, Mu'tazilah dah dijatuhkan oleh Imam Buasan Syari Maka Imam Ahmad kembali dinaikkan Ya? Maka ketika itu barulah diperkenai siapa al-Imam Baqi bin Mikhlad. Dalam sirah ni cerita Imam Baqi bin Mikhlad ni dia sewa homestay ya? kat sana kat Baghdad. Dia bukan orang asal. Maka dia tumpang kemah homestay aku tu ah. Ya. Nah, rumah bilik-bilik sewa. Bayarlah takkan mana mampu kan. Dan orang tak tahu dia ni hebat sampai bila Imam Ahmad dah kembali ke posisi yang selayaknya untuk dia orang tanya dia siapa murid yang paling hang sayang Imam Ahmad sebut dia Orang la ilaha illallah rupanya dia ni anak murid Imam Ahmad yang paling dia sayangi. Gelaran dia Hafiz Imam. Orang sangka dia pemintaan setekah lah. Jalan kaki lah. Tuan-tuan kalau jumpa minta setekah jalan kaki lah. Ingat. Kalau bukan spesial peran ahli hadis. Nampak kata hebatnya mereka ni. Sampai bila, cerita dia panjang tuan-tuan saya kira. Satu ketika dia sakit. Imam Ahmad pergi melawat dia. Ini sifat guru yang baik. Guru yang baik. Anak murid sakit dia pergi dia pergi melawat ni Imam Bakri kata masa dia sampai tu bergegar aku punya bilik sewa ni masa ramai rakyat ikut ha, untuk guru pula dah terkenal ni orang kat ikut ni. Nah. dulu masa kerajaan buang dia pun penting kan eh? maka barulah Toki tu tahu yang hebatnya Imam Al-Bakri ni Nah, sampai sampai sekarang tuan-tuan dalam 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 ilmu ulama hadis dia perlu cari mana dia karya dia ni yang banyak ni siapa sembunyikan. Mungkin Eropah sembunyikan pasal tak mau bagi. Tak tahulah. tapi dia memang wujud Uh, dia memang ada cuma disebutkan dalam dalam mana manaqib Imam Ahmad pun dan banyak di 34 surah pun tapi orang nak cari yang dia kumpul tu pi mana ya jadi tuan-tuan ngajilah -tuan,